Aisyah aku ya. Bodoh cekak je lah. Hello everyone, it's second 8 and selamat hari raya kedua, 2 Syawal. So I'm waiting for my friends to come because we're going to rumah Eva. Sebab Eva ada buat mi kari, so we are going there. But the problem is that they got too many problems, which is they promised me at 11, but it's already 11:30, but they did not come yet. Yes, as usual. They did not come at the right time. Okay? So, jap. Sekejap lah masa jap. So, I'm waiting for them to come. It's like, it's not... Ooh, pretty. So, I'm going to take a picture. Where's the light? Okay, so... tadi Syikin beritahu dia dah nak datang. Tapi tiba-tiba dia punya kereta tak boleh nak start. And Fatin nak ajak pergi Watson nak beli pengilat kuku. So yeah. So I don't know they gonna come or not. Sebab Syikin tak balas WhatsApp lagi. So hey. So before they come, like, take a look at my makeup, a simple makeup, which is I wear eyeliner, which I never wear. Okay, je tak pernah pakai eyeliner, so hari ni je pakai. Sebab dulu-dulu bila je pakai eyeliner, muka je jadi garang tau. So sekarang macam apa? Oh, so comel. Tiba-tiba so comel. Oh, too many sun kisses. Okay, jangan boleh sini. I have to blur my sister's face because dia tak pakai tudung and it was like so. Okay, dia selalu mengacau Ica punya video and I don't like it. So panas and so I'm gonna go to my room because it was so panas. Chicken pula, okay, tidak pakai lah, tak tahu ni. So kita already start untuk pergi pukul 12. Sekarang sudah 11:30. Lepas tu tadi pukul 11. I'm waiting for 1 hour. So yeah. I can't wait. Just untuk hang out dengan diorang. So I can't wait. Baby, I can't wait. Icha boleh tunggu untuk hang out. Sebab Icha dah lama tak hang out dengan diorang. I will start vlogging, so I'm gonna take a picture of me vlog. So I just sent the pictures of me vlog. So here they are. Can't see that because there's so many sun kisses. So I'm gonna like edit some videos. So wait. Panas. Saya pun lambat, so awak bagi aku masuk ke? Hai. Tak nak. Awak bagi aku masuk ke? Yes. Sikin, okay, oh sorry. Akan matuk kuat. Sikin cover. Hai. Hai, selamat hari raya. Maaf Zahir Batin. Okay dah. Sikin ada. Aku masak dengan kakak aku. Apa? Aku kata gaya, aku nak gaya raya. Kau ni memang tak dengar arahan KKN kan? Apa? Tak boleh stop. Raya belebe aku. Bahasa ke? Alah, kapun je. Tuh, rasa kau bawa kawan buat mi kari ke begitu. Maksudnya kau bawa, akak pun tak pergi sama kawan tau ada dia. Ni kau ni memang degil. Jom kita pergi jalan kata sisi. Hek je. Tak boleh kot. Sebab kenapa ni, mak aku tak makan kot hari ni. Yelah.
kuat sebenarnya kau. Ya tak? Mak kuat letak dengan sipit hari ni. Esok last minute mana kau? Tu esok mari, esok mari masuk makan kat rumah. Hey! Tahun lepas saja. Sini lah kesat tengok sikit bunga ni. Aku kena cakap kan? Tak boleh cakap, aku kesal lah tengok. Hai! Ni batik. Batik! Ni batik. Hai batik udah. Kita nak pergi mana tadi? Nak pergi raya mahapan, nak pergi bakar mikari. Kita nak pergi rumah Pak Wu Ateng tak? Lepas tu nak pergi rumah Pak Wu Ateng. Lepas tu nak pergi Watson. Lepas tu? Kat mana rumah Pak Wu Ateng? Lailer. Lailer. Bodoh. Makan cendol. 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 Aku cakap suka empat tu dah. Cendol. Hai. Nak pergi mana hang? Pakcik aku tanya orang nak pergi mana. Nak pergi makan mekan. Benda sama je. Tu je lah. Itu pun bulu. Jom aku nak makan. Makan lagi? Tak lagi. Makan kepuk. Balik Watson pergi lah rumah aku. Kau sedap tak pulak? Sedap. Kenapa nasi lah? Seminyok. Seminyok. Boleh. Tapi aku dah nak tangguh. Oh, tiba-tiba. Oh my god. Tengok. Ah, aduh lah. Tinggeng kau tau. Kau masuk ada buah gitu. Aku pula tepik. Dalam kereta ni, chicken je pandai buah kereta sekarang ni. Weh, Reha pandai kan? Eh, Reha pandai. Pandai ke? Aimee ada lesen. Lesen tak apa lah. Epah dia ada apa. Epah ada lesen. Bawa-bawa je. Aduh, simpang buat perang, buat payah. Aku nak buat alasan, kita agak pula tu muas eh. Siang pula. Saya tak tahulah siapa mungkin siapa kita tahu kot tutup kita agak. Eh, Reham, masa bila nak Reham? Tak tahu lagi. Dah ada keluar surat anda pernah pergi ke kau? Tak ada keluar surat anda pergi. Saya mula panggil awal lagi. Dah lah. Dah lah. Tak rasa lah aku dah. Itu yang aku mahu. Itu yang aku mahu nak yang udah ni. Mau nak gigak ke orang sini? Makan dapur tu je kat rumah kipas ha. Oh, mai duduk dapur lah. Oh, kau anda. Apa dah? Jom. Mana mai? Tengoklah ye ni. Aku minat juga dia. Oh my god. Minat bukan sebab kenapa je lawak? Ha, sebab tak aku minat dia. Hai Andi. Selamat raya. Siapa es? Ada aku. Sarah aku suka dia punya suara. Wani aku dah minat. Wani Gairi. Oh, Wani Gairi. Wani Sita aku dah minat. Sedap. Epan masak. Sedap dah. Tengoklah sini. Sedap banyak, sedap sikit. Banyak lah, aku nama dua kali kot. Epa. Sini lah. Sini lah. Buat air ke? Untuk set ni, tak sah. Air set ni. Ni nama Isteri Mitali. Epa, kalau ada orang nak ajar mu, tolong bagi tahu punya Instagram, WhatsApp. Oh sorry, semua bunga sudah dipetik. Ni dah dipetik. Yang tu dah dipetik, yang tu semua dah dipetik tau. Ya. Eh. Patin single eh? Patin single rahi patin tau. Ramas kender. Oh, patin ramas kender. Kita zoom kamu ke Epa rapat-rapat. Tadi Epa charger, sekarang ni saya buat air. Ica yang buat air. Air tu aku ya? Bodoh cakap je lah. Madi marah cakap. Cakap je lah. Dah lah suruh aku rakan je. Kenapa you nak acah jadi streamer tadi juga. Oh my god. Apa nak air? Ha. Tengok ya acah streamer tadi. Kata dia duduk-duduk dia. Kena akan sampai bila Aisyah? Dah satu bila.